ni dapat keramat hidup balik. Tapi masalahnya bertambah pula daripada 30 packs ke 40 packs. Semakin laku lah Kak Mah tu ayamnya gerai. Bismillahirrahmanirrahim. Cubi-cubinya ada telur pula kali ni. Eh, ubi ke apa ya? Dia merecik lah kena jari ni. Pedih ke main? Setitik je merecik. Dia baru setitik merecik. Ayuh, suka mali eh. Pedih je lah. You all sedap lah sambal ni. Okay, jaga timing tau. Kita nak masuk lopet 30 mulai. Sekejap. Pegang sudik tu saja. Sheila. Ambil ya, tak apa, tak apa. Angkat terus sudik tu. Kalau meracik, wah kena tahan juga eh. Isat, nak buat shadow sikit dia. Okay, tutup. Buat daging sup tadi terlebih pula dagingnya. Jadinya kita buatlah daging merah. Tapi aku tak mau ajak lagi hampa tak ahli RPP yang daging merah sebab aku tak larang nak cakap. Tak ada mood. Nanti lepas puasa. Lepas puasa baru kita buat nak insyaAllah. Puasa-puasa ni nak buat apa pun tak larat selain daripada masak saja. Orang dapur punya dengan HF sahaja. Ui, lama tak makan daging merah. Dulu hari-hari buat. Cantiknya. Nampak daging tu macam garing eh? Sebab tu nampak colour ni. Au, merecik. Hujung selungkuk bawang goreng. Mami bagi. Mami jelutung bagi. Tak kedekut langsung. Cukup kan? Lebih banyak tu. Tada. Bercakap kita punya lupi. Eh, ini sehari sampai apa yang rupa? Ah, sampai.